Mesin Fotostat. Ya, baiklah. Saya bawakan sekarang juga. Kenapa ni, Mama? Mama sembelit ke? Bukanlah. Makcik Okey yang telefon. Jadi Makcik Okey tu kan yang sembelit? Apalah kamu ni? Bukan itulah. Wah, semua resepi ni Makcik Okey ke yang buat? Iyalah. Semua ni masakan yang senang-senang dan sedap-sedap tau. Tapi dia minta Mama pulangkan buku ni cepat. Oh, ya ke? Sebab tu ke Mama susah payah nak salin? Oh, Mama kalau macam tu kan? Yalah, kalau fotostat je kan lagi senang. Shin, pandainya kamu. Alah, mana tak tumpahnya nasi kalau tak ke kuah kan? Mana tak tumpahnya kuah kalau tak ke nasi lah. Hei Shin, kamu dengar ke tak ni? Selamat datang. Selamat tengah hari. Kami dah datang. Hari tengah selamat. Mana ya? Baiklah, dah jumpa. Mama tahu guna tak? Guna apa? Buat tak tahu pula. Mama kan pandai guna mesin. Dulu Mama selalu guna mesin fotostat lah. Kamu tak payahlah nak risau. Mana nak tekan ni? Kat sini ke? Patutlah rasa lain. Rupanya mesin ni jenama lain dengan mesin yang Mama guna sebelum ni lah. Mama. Apa? Mama, tu TV ke? Apa kamu merepek ni? Kat kedai ni mana ada TV? Jangan-jangan. Apa yang dia tulis tu? Cara-cara guna mesin fotostat. Kawalan dia kat sini ke rupanya? Lah, bukan TV rupanya. Kena letak benda yang nak difotostat dekat sini ya? Iyalah. Mama apa pula ni? Teruklah. Orang sebelum ni terlupa barang dia lah. Selalu betul jadi macam ni. Lesen memandu. Jadi sekarang ni saya dah boleh pandu kereta. Apa yang kamu merepek ni? Bagi sini. Guna dululah ya. Apalah, tak nak bagi saya ke? Mestilah. Mesti tuan dia tengah susah hati, tahu tak? Saya jumpa ni dekat mesin fotostat tadi. Rasanya orang yang sebelum ni terlupa agaknya. Terima kasih banyak-banyak. Memanglah. Entah siapa dari awal perjalanan tadi asyik tidur aja sambil berdiri. Kenapa saya punya mimikul strap? Kozumi boleh dapat showkamen pula. Tak apa. Kalau tahulah tadi, baik saya guna dulu. Malaslah Mama nak tunggu. Jom kita pergi kedai lain aja. Baik. Selamat datang. Kami dah datang. Tak payahlah sikit-sikit nak jawab. Dekat sini ke? Kesian nenek ni sebab tak tahu nak guna mesin fotostat lah. Kalau nak saya boleh tolong. Terima kasihlah sudi tolong. Susahkan awak je. Tak apa. Yang ni kan, satu je dah cukup ke? Ya. Mana skrin sentuhnya? Jangan-jangan yang ini kot. Boleh fotostat hitam putih atau berwarna lah. Baik, hitam putih je dah lah. Saya nak buat, bagilah saya. Tak boleh. Lagipun mesin ni bukan kita punya lah. Kalau rosak nanti siapa yang susah? Nak buat. Apa ni? Apa benda pula ni? Muka kita tersilap saiz rasanya. Kali ni saya tekan elok-elok. Jangan pegang. Nak ambil ni pergi beli apa-apa kat sana. RM200 je. Yelah. Nah. Oh, Mama, rumah rezeki, rumah hati, rumah. Murah lah, bukannya rumah. Teruk betul. Begini nampak macam batu lah. Macam tak sedap je. Baiklah, apa kata saya cuba yang warna pula?
sekarang ni hebat betul lah. Baiklah. Mana Shin ni? Nak yang mana satu ni ya? Hei, belum beli apa-apa lagi ke? Saya ni jenis yang kena fikir masak-masak lah. Kamu tu budak lagi lah. Himawari punya dah ke? Mana? Ini? Saya nak pilih yang mana satu ni. Ada benda lain yang tak payah pilih tak? Terima kasih banyak-banyak ya, Puan. Oh, iyalah. Tadi saya ada bagi Shin duit untuk Himawari sekali kan? Shin, kamu buat apa tu? Apa ni? Kamu ni lah. Yang ni ke? Koleksi gambar Cik Aki. Saya tak payah beli buku ni tapi fotostat je. Saya ni memang pandai lah. Janganlah. Mana boleh buat macam ni lah. Kenapa? Kenapa apa? Fotostat buku yang Asu tadi beli, mana boleh buat macam tu tau? Selamat tinggal Cik Aki. Tak payah nak ucap selamat tinggal lah. Hima, kamu buat apa? Hima. Tangan saya ke ni? Hebatlah. Baiklah. Kamu ni suka sangat bazirkan duit. Tapi kan Mama, fotostat tu hebatlah. Saya dah rasa kagum. Yelah kan? Sekarang dah lebih maju dari mesin yang Mama guna dulu tau. Mesin 50 tahun yang lepas lah tu. Kamu ingat umur Mama ni berapa ya? Alah, maju. Budak ni, itu yang kamu fotostat.